Lahat ang mabanas sa akin. Yan, yung sa kapare kay Bitra po ito na. At po, isang bol din na tara. Ujala na ako to, sir. Ujala. Wawal po. Nabuliyaro. Hindi, tala na ni Baba na nana. Iwan mo. Balgaya. Ude. Adet mas khane lagi mas khane ora mas khane khane huncha na tarkari mas khane mas khane bhat khane bhat khane des bhai na mer bhita pani sabai kati hunna hai mas khane sabai aba bhadai sabai hai bol dena ta yaar bhai na are hunde phol dena ki mas le chhe Sela kita lah, kita kita. Mana ke? Ya lah, dah tu luka orang idea, kita kau ni. Kau ni le? Kau bag lo boleh angkat orang ni sih sole om. Pas tu cerai sih tu cari. Kau boleh angkat ni boleh ni kau disu. Cut button nani ni. Bicu mergi. Jangan, balde. Aku ini bidrawat korang kat mana? Kau ni mana? Jadi suain, keluar aku cito bala. Semua tiktok punai dia, mana tiktok tu mungkin beran sol. Kau tak? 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 Kau tak?
उबाउ कि नाइलाई ठुलो गरौँ कि उबाउ उभिल्छु उभिल्छु उनीहरूले वनमा त्यस्तो गराएर हो त्यस्तो गरेर छोरी लक्ष्मी आयो लक्ष्मी भयो मेरो त यहाँ कता मेरो अलिकति यसको अलिकति गरेर दुइटा टिकटक बनाउँछु नि हाल्नु